हाथ दहन नहीं Kick the ball to the goal. Kayan, Kayan, watch. Start kicking the ball to the goal. You get ready to run back. Run back. Nice. Kayan, pay attention, get involved. Don't run away from the ball. Go to the ball. Get the first goal. Get involved, Kayan. Thank you.
Orang tidak mereka adin deh, salah mana kak? Oh, adin tidak boleh. Oh, orang tidak tidak adin deh, salah mana? Mana berapa berapa? 1-0. One? Oh, 1-0. Black one. I think, tapi dia tahu tidak pelajar dulu muka dia ni. Mereka ada idea kan? Ada. Atau nara ambassador itu paint putar kain keran deh, atau ni katia? Oh, ya, ambil lah. Itu dia ada putar balan deh. Ambassador itu paint lama dia kira ni dia kira terai. Iklan putar kain keran, tiada balan deh pulang. Kayan, get the first goal, man. Nah, salah ikaw ila ini. Tindan nata raka rot lamai dua dua ini. Inte sih ini, mana besi mana? Ini yang dah ni, orang tu kalau lepas, kalau yang dah ni, last season mana nama ni? Salah itu kan 10 minutes tina, dengan Haryana, Azan negara. Tahun ni 10 minutes tu Azan, ni ada ke Azan dah negara kita. Ya betul, ah betul. Pasti ni saya ni Azan negara, saya ni lah. Oh my god, oh god, oh. Mampati kau tergila nak. Thank you.
We missed the chance, blue. Good job, man. Good job. You played well. You played well. The most important thing is you played well, okay? It's okay. It's okay. It's okay. It's all right. It's all right. It's okay. But listen, try to win the next match, okay? Try to win the next match. One more match. Huh? There's one more match. Try to win that.